Lebih 15,000 penduduk ketika ini menyokong penuh ikhtiar Adun Saribas Muhammad Razif Sitam untuk membawa perkhidmatan kios Bank Rakyat ke Pekan Debak. Menurutnya, suara rakyat yang memerlukan perkhidmatan cawangan bank atau kios mesin teller automatik cukup lantang didengar. Razi mengakui atas niat mempermudahkan urusan rakyat, beliau masih sangat berharap akan ada bank-bank yang bertapak kekal di Pekan Debak suatu hari nanti. Kementerian Kebajikan Kesejahteraan Komuniti, Wanita Keluarga dan Pembangunan Kanak-kanak telah melaksanakan projek membina semula Rumah Seri Kenangan Kuching di bawah sokongan Kerajaan Sarawak bagi memastikan kebajikan dan kesejahteraan warga emas diberi perhatian yang sewajarnya. Menterinya Datuk Seri Hajah Fatimah Abdullah ketika berucap di lawatan kerjanya ke RSK pada Ahad memberitahu projek tersebut dijangka siap pada hujung tahun ini. Sekian berita ringkas, sila langgan e-paper Suara Sarawak dan News Sarawak Tribune untuk mengikuti perkembangan terkini.